Masih bersama berita perdana. 16,000 set peralatan pelindungan peribadi PPE diterima Jabatan Kesihatan Selangor hasil sumbangan Pertubuhan Peduli dan Prihatin Yayasan Ikhlas. Pengerusi Yayasan Profesor Dr. Zainul Rashid Zainuddin berkata, sumbangan merupakan penghargaan kepada petugas kesihatan. Menurut beliau, set PPE bernilai RM296,800 itu merupakan sumbangan Badan Korporat Bank Pembangunan Malaysia Berhad BPMB dengan kerjasama Ikatan Pengamal Perubatan dan Kesihatan Muslim Malaysia iMedic4. Turut diserah 4,000 set pelitup muka dan 2,000 unit pelindung muka. Teruskan sehingga ke hujung tahun ini. Jadi untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan semua, kita meletakkan sasaran sebanyak RM2 juta lagi untuk 3 bulan akan datang, bulan Oktober, November dan Disember, kutipan projek Wira Covid, tabung Wira Covid yang kita akan teruskan sehingga ke hujung tahun, dan kita akan agih-agihkan berdasarkan keperluan yang diperlukan oleh Jabatan Kesihatan Negeri. Pengarah Kesihatan Negeri Datuk Dr. Syahari Ngadiman berkata, sumbangan akan diserahkan ke Pusat Penilaian COVID-19 di Pusat Kesihatan Daerah Gombak dan Petaling. Kita telah membuat unjuran keperluan PPE sehingga bagi akhir tahun 2021 ini. Kita telah membuat pembelian dan sebagainya, insyaAllah cukup. Tetapi dengan adanya tambahan daripada pihak NGO ini, ia akan lebih bermakna kerana bukan sahaja kaki tangan kita dan sebagainya, mungkin ada pihak-pihak lain juga yang turut serta memerlukan, insyaAllah akan digunakan sama dalam memerangi COVID ini. Ya? Majlis serahan sumbangan turut dihadiri Ketua Pegawai Kewangan BPMB Zulkifli Mat Karim. Orang ramai yang ingin menyumbang boleh berbuat demikian ke akaun tabung Wira Covid Yayasan Ikhlas.